Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Dennis Zahin bin Zaidi dari Teknologi Automotif. Saya merupakan calon bagi Ahli Majlis Mesyuarat 2022 dan 2023. Manifesto saya ialah memperkenalkan lagi e-sport pada pelatih KBKT dengan mengadakan pertandingan e-sport 2 atau 3 bulan sekali seperti PUBG Mobile atau Mobile Legends. Sekian daripada saya.